Hi guys, hari ni kita nak pasang fullrange Twitter brand Muhamad untuk kereta Saga BLM. Okay, first cabut cover yang kat gear ni. Okay, dia ada 2 skru. Cabut casing player. Area sini you orang kena careful lah sebab dia senang pecah. Tekan brake. Alright. And then player ada 4 skru. Wow, senang kan? So left and right. Left and right. Cabut pillar. Tarik. Ni. Masuk. So kalau boleh balut tape, nampak kemas lah. Dan letak balik. So easy. Wire masuk. Kita tap kat left punya socket. Alright. Muhamad fullrange MS Pro Series. Beginilah bunyi dia.